Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan kepada seluruh pelayar dan pengikut setia laman media sosial dalam Bahasa dan Fisktaka. Apa khabar anda semua pada hari ini dan diharapkan anda semua berada dalam keadaan sihat walafiat dan sentiasa ceria dalam menjalani hari anda. Baiklah, pada hari ini anda bersama saya, Nur Arifah Fatma dalam rancangan Bicara Karyawan di mana pada hari ini kita akan membincangkan tentang buku Kamus Bergambar Bahasa Melayu Bahasa Mirik yang ditulis oleh Puan Moza Mozaina binti Mosni. Tapi sebelum kita ke um, kita ke rancangan kita selepas ini, Uh, suka untuk saya mengajak rakan-rakan yang sedang menonton Bicara Karyawan pada hari ini Untuk mengajak rakan-rakan anda sebagai tanda sokongan anda kepada Dewan Bahasa dan Pustaka Baiklah, uh, bersama-sama kita pada hari ini Kita ada Puan Muzaina binti Mosni Yang merupakan penulis buku kamus bergambar bahasa Melayu, bahasa Mirik Tapi sebelum saya menjemput beliau uh, Suka untuk saya kongsikan sedikit latar belakang penulisan beliau Beliau merupakan anak jati kaum Mirik Penulis berkelulusan Ijazah Sarjana Muda Seni Reka Fashion dan penulis juga pernah menulis buku berjudul Busana Muslimah yang diterbitkan oleh PTS Millenni pada tahun 2011 buku ibu hamil bergaya patuh syariah yang terbitkan oleh telaga biru pada tahun 2014 dan buku ya allah tenangkan hatiku yang diterbitkan oleh mirzas library pada tahun 2016. Jadi tanpa membuang masa dengan ini saya ingin menjemput puan Muzaina pada hari ini dipersilakan puan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. warahmatullahi. Terima kasih puan untuk menjemput saya. Sama-sama. Puan sihat? Alhamdulillah sihat. Okay, baiklah puan. Um saya difahamkan pada hari ini puan akan uh, membicarakan tentang buku terbaru puan yang bertajuk Kamus Bergambar Bahasa Melayu Bahasa Mirik. Mungkin uh, puan boleh kongsikan sedikit dengan para pelayar pada hari ini apa yang membuatkan tercetusnya idea dan mendorong puan untuk mengumpulkan dan menghasilkan buku seumpama ini dan mungkin puan boleh ceritakan sedikit tentang latar belakang kaum Mirik ni uh, kepada para pelayar kita silakan. Ya. Yeah. Uh, terlebih dahulu saya nak ucapkan terima kasih saya lagi kerana pihak uh, DBP memberi saya peluang dan kesempatan untuk mewawarkan uh, buku Kamus Bergambar Bahasa Melayu Bahasa Mirip ni dalam slot bicara karyawan uh, kali ni. Uh, dan uh, sebenarnya idea uh, dan yang mendorong saya untuk menghasilkan buku ni uh, adalah anak-anak sebenarnya dan uh, pemerhatian saya terhadap uh, anak-anak keturunan kaum mirik yang baru masuk ni yang yang uh, tak boleh sangatlah nak bercakap bahasa mirik. Uh, jadi hmm. macam saya uh, orang berkahwin dengan orang Kelantan jadi hmm. di rumah kami biasa cakap bahasa Melayu. Uh, <laughs> jadi bila balik uh, miri baru cakap uh, guna bahasa mirik. Jadi anak-anak tu. Aa, tak terdedahlah dengan bahasa milik ni jadi dari situlah saya mula aa, fikir kena buat sesuatu lah nak untuk menghasilkan aa, buku ni ya. jadi tambahan pula anak-anak saya dia boleh melukis dia ada bakat melukis dengan anak buah saya jadi dia mereka yang aa, bantulah untuk aa, merealisasikan buku ni aa, dan Uh, dan untuk uh, menceritakan latar belakang kaum mirek ni Actually saya bukanlah, uh, sebenarnya saya bukanlah orang yang arif Tapi setakat yeah. yang saya uh, tahu Kaum mirek ni dia hanya berada di bahagian utara Sarawak iaitu uh, Di dalam kawasan uh, Miri lah uh, Penempatan dan kampungan kaum mirek ni Kebanyakannya dia berdekatan dengan pantai mm -hmm. uh, Jadi uh, kaum mirek juga Uh, dipercayai mempunyai bahasa antara yang tertua di dunia dan merupakan antara kaum yang ah uh, tak agama Islam di Sarawak. Jadi hmm. um, ini, ini dapat dibuktikanlah uh, dengan melihat kubur uh, orang lama Kompilat ni. Ah uh, dia ada corak kayu dekat kayu nisan tu. Tu ada corak ukiran Islamik. Uh, uh. jadi uh, jadi pihak Persatuan Jati Mirek dengan Pustaka Sarawak ni telah buat kajian lah untuk menghasilkan buku tentang ukiran nisan buku lama ni orang Mirik dahulu. Jadi sekarang hmm. Uh dapat -huh. uh, lihat orang uh, Mirek ni semuanya menganut agama Islam, tak, tak ada agama yang lain. Dan dari hmm. Uh -huh. uh, segi pakaian uh, kaum Mirek ni pun lebih menutup aurat lah. Uh dan makanan dia hmm. uh, kebanyakannya daripada sumber yang halal. Hmm. hmm. Okey, uh, itu sekali amal seperti Ah silakan. Ha. Ah silakan puan teruskan. Dan sekarang ni uh, ramai generasi muda kaum milik ni uh, yang merantau di serata lah dan negara hmm. sama seperti kaum-kaum yang lain. Hmm. Uh, tahulah. Faham, faham. Baiklah itu tadi serba sedikit uh, berkaitan dengan latar belakang kaum mirip ni lah. Um, adakah ia, ia kaum mirip ni uh, ia adalah kaum um, Melayu Sarawak ataupun macam mana? Ataupun mungkin sedikit Aa, berbeza? dia lebih kurang je, lebih kurang sama je dengan Melayu Sarawak Cuma bahasa dia Bahasa, bahasa dia, dia, dia berbeza lah Hmm, itu yang terhasilnya kamus bergambar untuk bahasa Melayu bahasa mirip ini. Ah ya yeah, betul. Hmm faham. Okey baiklah puan untuk soalan saya yang kedua, mungkin puan boleh kongsikanlah sedikit pendapat dari segi keistimewaan buku kamus bergambar bahasa mirip bahasa Melayu ini dan hmm. kepada siapa sebenarnya buku ini dihasilkan ataupun Buku ini memang uh, sasarannya untuk anak-anak muda generasi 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 muda yang um, kira boleh berbahasa mirip tapi tidak lancar ataupun sebenarnya boleh dibaca untuk uh, umum. Mungkin pun boleh kongsikan sedikit silakan. Ah uh, saya rasa keistimewaan buku ni adalah pada kandungannya lah yang lebih menonjolkan bahasa mirip tu dengan ilustrasi yang menarik sebenarnya untuk uh, menarik uh, uh, minat kanak-kanak lah. Kanak-kanak uh, mudah, bentuk mudah faham uh, belajar bahasa Miri. Mm -hmm. uh, uh, jadi uh, kemudian uh, hasil ilustrasi yang uh, uh, nampak lebih kreatif dan menarik daripada ni lah pelukis uh, uh, dan, dan uh, bantuan pihak uh, editor dan pereka grafik semua uh, telah menampakkan buku ni lebih uh, menariklah. menarik lah. Alhamdulillah saya ucapkan terima kasih sangatlah pada pelukis buku ni, Pak Editor, uh, Puan dengan pereka grafik kerana dapat menghasilkan buku ni nampak lebih menarik dengan ilustrasi ni lah. Dan buku ni pun bukan uh, uh, untuk kanak-kanak saja boleh boleh apa belajar bahasa mirip. Untuk on the pun dia lebih mudah sebab ada gambar kan untuk mm -hmm. setiap hari ni uh, ada jadi uh, ada perbualan ringkas uh, juga terdapat dalam kandungan buku ni mm -hmm. faham faham okey ha. uh. Puan ini saya kira sesuatu um, soalan ini saya kira uh, perkara yang mungkin para pelayar memang nak tahulah lebih-lebih lagi bila ia berkaitan dengan kamus kamus bergambar um, mungkin boleh kongsikan sedikit antara kaedah yang digunakan dalam mengumpulkan kosakata bahasa mirik sehinggalah ia terhasil penerbitan buku ini silakan uh, bagi mengumpul kosakata bahasa mirik ni saya banyak mewujud kepada uh, buku lah sebab mm -hmm. Persatuan Jati Mirik sebenarnya dia orang sebenarnya dah ada buat buku Bahasa Mirik cuma mm -hmm. saya tukar kaedah konsep buku je. Macam konsep buku ni untuk lebih kepada kanak-kanak untuk mudah faham dan siapa sahaja uh, yang membaca untuk mudah faham. Uh, jadi uh, saya juga bertanya kepada ibu saya dan orang yang lebih tua lah mengetahui bahasa mirip ni kerana saya, uh, saya pun uh, uh, saya pun uh, apa tadi uh, kerana saya sebenarnya membesar dari kecil menggunakan bahasa mirip sebenarnya hmm. uh, memang tinggal dengan nenek dari hmm. pun, uh bapa pun memang menggunakan bahasa mirip juga uh, hmm. kami memang dengan nenek tinggal dengan kami lah. Jadi mm -hmm. <laughs> jadi semua dalam rumah kita memang menggunakan bahasa milik sepenuhnya. Jadi saya macam -hmm. ada masalah, tak ada masalah sikit dah alhamdulillah. Ada masalah mm -hmm. sangat nak cari kosakata untuk bahasa milik ni. Faham, faham. Okey puan a uh, ini itu tadi antara kaedah yang puan gunakanlah untuk mengumpulkan kosakata sehingga terhasilnya kamus bergambar ini. Tapi dari segi proses suntingan bersama dengan editor, saya kira editor yang menangani buku ini bukanlah um, orang yang boleh berbahasa mirip. So, mungkin dari segi proses uh, proses suntingan uh, puan dengan uh, editor yang menangani uh, buku ini bagaimana dan berapa tempoh uh, masa yang diambil sehingga terhasilnya kamus bergambar ini. Mungkin puan boleh kongsikan. Silakan. Ya Alhamdulillah Puan Nora editor uh, sangat banyak membantulah dalam uh, uh, untuk menyiapkan buku ni uh, mengambil masa yang saya saya rasa lebih kurang se setahun kot dekat setahun-setahun. Uh. Saya rasa dalam beberapa bulan macam tu lah. Uh -huh. buat editor pun uh, macam kalau ada bahasa Uh, dia akan wujud juga kepada hmm. yang uh, ni lah semak juga bahasa ni daripada dengan dengan pihak yang uh, ni lah yang lebih arif lah hmm. uh, jadi dengan pihak mereka sekali semua hmm. Hmm. Uh. Kiranya sepanjang proses uh, pembikinan kamus bergambar ini sentiasa ada semak silang antara puan dan juga editor dan juga editor dan juga puanlah. Betul dengan lukisan sekali dengan ilustrasi ah, um, dan pula. juga lukis. Okey, mm -hmm. uh, puan, um, ini soalan saya yang seterusnya. Untuk uh, mungkin boleh kongsikan kepada para mm -hmm. player kita, adakah orang Melayu Sarawak atau terutamanya di Sarawak ini masih menggunakan bahasa mirip dalam pertuturan seharian? Sebab kalau kalau tengok kan macam hasilnya kamus bergambar ini uh, bahasa, bahasa Melayu ke bahasa mirip ini saya kira mungkin uh, kurang um, menggunakan bahasa Melayu bahasa mirip ni dalam pertuturan seharian ataupun memang itu dah jadi kira um, bahasa pertama dalam sesebuah rumah mungkin puan boleh kongsikan silakan Uh, sebenarnya bahasa Mirik ni dia hanya digunakan oleh kaum berketunan Mirik sahaja. Uh, tak semua orang Sarawak dia tahu bahasa Mirik ni. Kalau uh, ada orang Sarawak yang pandai bahasa Mirik pun uh, sebab dia tinggal di perkampungan uh, kaum Mirik ni. Uh, dia, mm. Saya tak faham kalau komuniti kaum Mirik ni hanya mempunyai bilangan yang kecil dia di Sarawak ni. Uh, mm. Jadi Uh, sayanglah jika tak dibukukan bahasa Mirit ni sebagai rujukan masa hadapan. Ya. Sebab kuatnya, bahasa ni uh, dia tak fokus begitu sajalah kalau dia dibukukan. Dan uniknya, uh, uniknya, bahasa Mirit ni dia mempunyai banyak versi mengikut kawasan. Kalau misalnya, kalau orang Mirit ni daripada kampung Bakam kan. Uh, mm -hmm. Jadi, kok bahasa dia berbeza dengan Uh, orang mirip daripada kampung Pujut. Uh, macam tu lah. Mm -hmm. Tetapi bahasa asasnya sama. Uh, Cuba tengok mm -hmm. sebutannya tu berbeza-beza mungkin bahasa asas lah. uh, kampung. Uh, -huh. okay. Tak Puan sebenarnya uh, saya nak jugalah dengar macam mana um, bahasa Mirip ni tapi uh, sebelum kita uh, nak dengar bunyi bahasa mirip ni macam mana kita berehat sebentar, kita ambil nafas, kita bertenang dan kita akan uh, jumpa sebentar lagi. Okey baik, terima kasih. Kami menawarkan kursus yang berkualiti dalam bidang bahasa, sastra dan penerbitan untuk Jabatan Sektor Awam, Swasta Individu penulis, editor dan masyarakat umum. Kami komited membangunkan sumber manusia DBP yang sedia ada secara sistematik dan terancang serta menepati keperluan sebenar mengikut peringkat kerjaya dan kompleksiti kerja yang dilaksanakan. Kami juga sentiasa berusaha membina jaringan kerjasama kebahasaan, kesusasteraan dan penerbitan dengan institusi dalam dan luar negara. Di sini kami menyediakan kursus dan latihan dalam tempo pembelajaran yang anjal serta persekitaran yang kondusif untuk semua sektor dan peringkat masyarakat. Kami menawarkan kursus kemahiran peringkat sijil, diploma dan diploma lanjutan dalam bidang editorial Setiap peserta akan ditauliahkan setelah tamat pembelajaran. Akademi DBP menyediakan 16 kursus yang merangkumi pengajaran bahasa Melayu, sastra dan penerbitan. Kursus Bahasa Melayu untuk penutur asing akan memberikan pendedahan kepada empat kemahiran asas iaitu mendengar, bertutur, membaca dan menulis. Kursus Pembinaan Musyidewan memfokuskan bidang bahasa, sastra dan tulisan jawi. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, selamat datang ke Akademi DBP. Anda hari ini akan kursus penciptaan pantun, lirik lagu dan puisi tradisional dapat memberikan pendedahan kepada peserta dalam mendalami unsur estetika yang berkualiti dalam penciptaannya. Manuskrip Melayu merupakan hasil seni dan sumber sejarah yang penting. Oleh itu, kursus penyelidikan manuskrip Melayu dilaksanakan dengan memperlihatkan keunggulan masyarakat Melayu tradisional pada zaman dahulu. Baik semua, rujuk muka surat lima. Kursus wacana profesional berimpak tinggi memberikan kefahaman tentang gaya penulisan bagi dokumen rasmi seperti surat rasmi, memo, minim mesyuarat, teks ucapan, kertas cadangan dan juga laporan. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, hari ini kita akan sambung dengan pembelajaran. Kursus lain yang ditawarkan oleh Akademi DBP termasuklah meningkatkan penguasaan bahasa Melayu anda dan luaskan pengetahuan dalam bidang sastra dan penerbitan. Segala-galanya bermula di sini. Di, di Akademi TVP. TVP. Sesetengah orang memilih untuk menekan butang di hujung jari, melayari paparan skrin yang disisipkan dengan bunyi Seawal usia kita berkenalan dengannya walaupun masih belum boleh membaca dan mengenal huruf cerita-cerita rakyat menjadi suara dodoi sebelum tidur menunjah usia dia menjadi teman melangkah untuk mencapai cita-cita ilmu yang perlu dicari dengan menyelak helayannya ilmu yang perlu digali dengan memahaminya ilmu yang perlu disimpan untuk menghayatinya. Tidak cukup dengan itu sahaja, dia memberikan satu terapi menghilangkan tekanan. Membuatkan kita sentiasa berfikir tentang erti kehidupan. Dan kami sentiasa bersama-sama dengannya di seluruh pelusuk negara. Memberi anda hanya yang terbaik, walau apapun pilihan anda. Baiklah, kita bertemu kembali dalam rancangan Bicara Keluar bersama-sama dengan penulis kita pada hari ini Puan Muzaina Mosni dengan Kamus Bergambar Bahasa Melayu Bahasa Mirik Baiklah Puan, aa, tadi kita dah berehat sekitar aa, sekarang ni kita nak dengar aa, macam mana bahasa mirik ini aa, dilontarkan mungkin Puan boleh um, bagi saya contoh macam mana nak sebut uh, perkataan satu hingga sepuluh dalam bahasa mirip. Silakan. Ya. Yeah. Uh, dalam bahasa minit, kalau satu hingga sepuluh hmm. uh, Seh, debih Seh tu satu Okey, seh, tu satu Ha Debih, dua dua Tiga, teluh Teluh uh, um, telur, tiga Ha uh, empat okay. tu, um, empat. uh, empat hujung Oh, uh, pat. uh pat. Okey, baiklah. Lima? Kalau lima, lima. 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 H ada H kat ujung ni. Lima. Ha. Kalau enam, enam, enam je ujung. Enam. Ha. Kalau nombor enam. enam. Ha. 6. 6. 6. Kalau nombor tujuh pula, tujuh. Ada K ujung Tujuh. Tujuh. Ya. Yeah. Kalau nombor lapan, Madi. Ha, lain sikit pun <Fifth> jauh pula. Wiling lain. Ma, ha, kalau 8 Madi. Madi. Ah, ha, Madi. Kalau 9 oh, Sembilan supek. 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 Ha, kalau sepuluh, puluh. Puluh. puluh, puluh. Se, ha. se satu lah. Ha, seh tu satu. Eh, seh, seh satu. Okey, seh, seh satu. Nombor dua? Debeh. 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 Okey, nombor ha. tiga? Telur. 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 Ha, telur. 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 Dia ada H ke hujung. C, D, B, telur, pat. Ha, pat. Ha, betul. Lima. <laughs> lima. Ha, lima ni lima. Lima. Enam, tujuh. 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 Madi. Supek, hulu. Supek. Puluh. Wow, baiklah saya dah boleh kira dah daripada satu hingga Sopi. sepuluh dalam bahasa Mire kalau oh. ikutkan suami saya dia orang Kelantan dia boleh kira dalam bahasa mirip juga. Oh <laughs> mungkin sebab intonasinya agak sama ke atau macam mana? Ada ha, mungkin hujung-hujung dia ada ada juga yang sama sikit lah. Uh, ah, macam teluh ha. limah tu mungkin senang untuk dilontarkan lah kan? Haa ha. jadi kadang-kadang ah. ni kami so mesti jadikan perkataan miget ni jadi macam kod rahsia bila kat luar. <laughs> uh, uh, so mungkin ada ada uh, seceengah perkataan tu yang mungkin agak berlainan jadi uh, uh, yang tahu je lah tahu. Ha uh, betul. Uh, jadi uh. Ha, tapi suami saya dia kena banyak lagi dah belajar Bahasa Merik hmm. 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 Mungkin hmm. kalau saya nak tahu lebih lanjut Saya kena belilah kamus bergambar Bahasa Melayu, Bahasa Merik hmm. ha, Sebab so hmm. dia macam agak menarik hmm. lah hmm. Nak Belajar uh, sesetengah ayat yang mungkin agak berbeza Dengan bahasa kebiasaan kita kan Ya, yeah, saya berbeza sangat dengan bahasa hmm. Hmm. Eh, Masalah baiklah Puan awak Haa Uh, Puan, uh, mungkin um, Puan boleh uh, berikan sedikit rumusan berkenaan buku ini dan uh, apakah saranan ataupun harapan Puan agar bahasa yang dituturkan oleh orang Melayu Sarawak ini mungkin boleh dapat dikaji dan diterokai secara lebih meluas dan seterusnya dikenali oleh masyarakat luar untuk masa-masa hadapan. Silakan. Uh, kesimpulannya uh, yang dapat saya rumuskan buku ini dia uh, dapat membantulah dari segi pemahaman asas untuk uh, mengenali bahasa mirik mm -hmm. uh, ia juga memudahkan pemahaman untuk kanak-kanak dan siapa saja yang ingin nak belajar bahasa asas bahasa mirik ni terutama yang uh, yang berketunan mirip lah yang, yang tak pandai lagi cakap bahasa ibunda ibu mereka. Uh, mm -hmm. Mungkin ni um, boleh membantulah insyaAllah. Dan kalau nak fasih lagi bahasa mirik ni kita kena bergaul lah dengan lebih dekat kan dengan betul orang-orang ah, mirip tu. Cuma, mm -hmm. ah, dan, ah, cuma harapan saya harapan saya juga agar ah, pihak perpustakaan sekolah ataupun perpustakaan negeri kan dapat mm -hmm. tu sama-sama memberi peranan dan dan inisiatif dalam menjaga bahasa kaum-kaum di Sarawak ni dah sebab mm -hmm. bahasa di Sarawak ni dapat banyak bahasa mm -hmm. ah, bahasa kaum ah, dengan Uh, ada library dan perpustakaan ni Mereka boleh menyimpan lah Banyak sumber rujukan untuk uh, Generasi yang akan datang lah. Dan saya rasa Dalam memperkenalkan bahasa mirip ni Dengan lebih meluas lagi Saya saya melihat uh, Pihak Persatuan Jati Mirip Mirip uh, telah melakukan uh, Banyak usaha lah dalam Mengentengahkan uh, semua yang Berkaitan dengan kaum mirip ni Termasuk bahasa Malah mereka juga turut Uh, mempromosikan buku ni ada uh, dalam acara-acara kebudayaan yang disertai ya. dan saya saya amat menghargai lah usaha, usaha muni mereka uh, dan saya rasa bahasa ni uh, mesti dipelihara lah untuk generasi akan datang kerana bahasa ni pun adalah khazanah bangsa kan yang memiliki nilai sejarahnya. Jadi uh, yeah memang patut disimpan dan dijaga untuk aset negara. Saya tahu mm -hmm. sebenarnya ramai, kadang-kadang tu ramai yang bahasa malu kan untuk mm -hmm. menggunakan bahasa Junda ni, termasuk saya dululah. Janganlah <laughs> sampai bahasa tu hilang. Mm -hmm. Kita dah kan? tu satu yang rugi lah. Jadi, mm -hmm. jadi saya harap lah buku ni dapat memberi manfaatlah satu hari nanti insyaAllah. Betul. Apa-apa pun kita sebagai generasi uh, zaman kini kena berbangga dengan bahasa dan budaya hmm. yang hmm. Uh, kita ada dan kita pegang. Hmm. Eh, baiklah Puan, sebelum mengakhiri sesi Bicara Karyawan kita pada pagi ini untuk soalan saya yang terakhir, uh, saya ingin tanyakan ada mungkin ada lagi karya baru yang seumpama ini akan diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka di bawah um, penulisan Puan ataupun hmm. uh, bagaimana jika puan boleh jika ada mungkin puan boleh kongsikan judul yang sedang dalam perancangan pihak puan silakan ya uh, ada insyaallah ia masih dalam proses lagi untuk diterbitkan oleh uh, pihak Dewan Bahasa dan Pustaka uh, dan uh, ia uh, buku yang besi, ia kira buku bersiri yang berjudul siri belajar bahasa mirik versi hmm. uh, kanak-kanak juga dan uh, Puan Editor pun sama, Puan Nora Ashikin. Uh, uh. dia banyak membantulah dalam uh, untuk men menerbit, penerbitan buku ni nanti. Uh, buku ni pun uh, lebih kepada penceritaan uh, kisah seorang kanak-kanak dalam mengenali uh, budaya kaumnya sendiri. ada uh, dia masih berkonsepkan ilustrasi kartun yang menarik lah. Uh -uh. Kanak-kanak. Baiklah, Semoga um, untuk buku yang terbaru selepas ini semoga kita uh, masih lagi boleh berkongsi ya Puan uh, Sebab saya hmm. sangat seronok nak, me hmm. nak belajar mempelajari bahasa lain ni sebenarnya yeah. okay, Baiklah Puan uh, kita sudah pun di hujung rancangan Terima kasih Puan atas perkongsian itu tadi yang sangat menarik Dan tanya saya ucapkan atas kelahiran buku terbaru Puan Dan kepada semua pendengar yang mengikuti program Bicara Karyawan pada pagi ini Uh, terima kasih saya ucapkan dan sidang pendengar bolehlah dapatkan buku ini Di kedai buku DBP atau secara dalam talian melalui jendela DBP Semoga kita berjumpa lagi dalam sesi yang akan datang Dan semoga kita bertemu lagi Puan Assalamualaikum dan terima kasih Sama-sama, terima -sama. kasih kembali